Assalamualaikum dan salam sejahtera, saya Khairi Fitri di Banyus. Berita hari ini. Brunei meneruskan penangguhan aktiviti merentas sempadan negara itu terhadap warga asing sehingga 15 Jun ini. Jabatan Perdana Menteri Brunei dalam kenyataannya menjelaskan penangguhan itu terpakai kepada warga asing yang masuk melalui pelabuhan darat dan laut termasuk transit melalui Brunei. Bagaimanapun larangan itu dikecualikan bagi perjalanan masuk dan transit yang diluluskan oleh Kerajaan Brunei. Menurut kenyataan itu, syarat kemasukan yang ditetapkan ialah urusan rasmi kerajaan, persekolahan, perkhidmatan kecemasan seperti ambulans, polis dan tentera. Berikutan penangguhan aktiviti rentas sempadan itu, rakyat Malaysia yang tinggal di Limbang masih menghadapi kesulitan untuk keluar ke daerah lain di Sarawak atau Sabah kerana kedudukannya yang diapit negara Brunei. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan dengan tinggalkan komen di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.